Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua partisipan yang hadir pada malam ni. Okey. Malam terlebih dahulu saya perkenalkanlah diri saya. Nama saya adalah Ahmad Faridzul bin Babu ataupun lebih dikenali dengan panggilan atau dalam industri ini orang kenal dengan nama Abah Furqon. Okey. Dalam uh, uh, saya sebagai seorang remiser ataupun uh, uh, FBR. FBR ni futures broker representative lah sama je lah macam remiser lah kira juga eh uh, maksud dia lebih big sama cuma dia lebih kepada futures. Ah uh, okey then saya adalah daripada broker ataupun bank RHP Investment. Uh, dan saya uh, punya branch adalah di USJ Taipan Subang Jaya. Okey. Pada malam ni kita nak cover pasal platform dah belajar macam mana nak trade CPU dan sebagainya macam mana pula nak dengan platform dia macam mana nak key in macam mana nak guna macam mana nak buy macam mana nak sell macam mana nak stop loss dan sebagainya itu yang malam ni kita akan cover okey pertama-tama sekali dalam RSBI sebenarnya dia ada tiga jenis platform tapi kita cover dua. Satu lagi platform ni dia agak popular banyak broker pakai tapi saya kurang nak recommend, saya saya tak nak cerita terus. Dia ada beberapa kelemahan yang ketara tak ramai yang orang tahu kelemahan dia ni. Kebanyakan orang pakai je. Ah so saya lebih suka CQG dan juga GTS AS. Okey, yang pertama perbezaan antara CQG dengan GTSia. CQG adalah platform yang berbayar. Dia agak canggih. sebab itu dia ada bayaran RM120 sebulan. Okey, RM120 sebulan dan dia boleh dapat waiver. Maknanya RM120 tu boleh diwavekan sekiranya anda berjaya trade melebihi 100 lot dalam sebulan itulah. 100 lot itu bermaksud kalau satu lot anda buy, maksudnya anda entry lah. Dan kemudian anda sell. Maksudnya anda exit position. Yang itu sudah dikira sebagai dua, bukan satu. So maknanya sebenarnya 50 lot je dalam sebulan tu. Namun sesiapa yang pakai CQG, saya tidak sarankan anda nak chase for the volume untuk dapatkan waiver RM120 ni sebab kalau compare RM120 fees ni tak besar mana pun dari berbanding dengan anda nak kejar volume entry tak ada tapi nak juga masuk sebab nak dapat waiver so nanti anda akan buat entry-entry yang tidak berkualiti yang boleh mendatangkan kerugian so lagi bahaya lagi tak best so biarlah entry sedikit hanya bila ada setup yang bagus tetapi anda profit. Uh, so, bila anda profit, rm ringgit... fee CQG itu tidaklah memberi impak yang besar pun. Okay. So, lagi satu AES GTS. AES GTS adalah platform percuma. Uh, CQG dia, dia stand tu dia tak ada. Dia memang CQG nama dia. dia US based lah. Uh, okay. Uh, okay. So, apa nama... AES ni adalah percuma. Uh, tetapi AES ada beberapa kelemahan... Uh, ...dari segi order. Macam contohnya... ...ada order dekat CQG yang kita boleh buat... ...entry SL dengan TP sekali. AES boleh buat dekat PC. Tetapi AES tak boleh buat dekat mobile. Dan AES buat dekat PC pun ada limitation. Uh, dan... ...dekat mobile, AES... Tidak ada cat. Manakala CQG walaupun anda pakai mobile. Kalau anda tak pakai trading view. Anda masih lagi boleh ada cat dekat mobile anda. Apps dia lah. Okay. So itu antara beberapa kelebihan dia lah. Alright. Uh, uh, okay. So. Pertama sekali kalau CQG ni dia ada demo demo yang anda boleh apply tak kiralah anda dah ada account ke anda tak ada account lagi ke anda boleh apply dan try CQG demo ni dan demo ini diberikan selama 2 minggu sekiranya anda tak puas hati dalam masa 2 minggu itu anda masih lagi boleh reapply balik demo itu tetapi anda perlu pakai email address yang lain. Sebab masa nak register tu dia akan minta email address. Kalau anda pakai email address yang sama, dia akan kata anda dah exceed limit. So, bila anda pakai email yang lain, anda boleh lagi dapat another two weeks. Jadi, uh, problem dia bila untuk demo, yang macam saya, yang anda nampak dekat skrin anda ni adalah demo lah. Okay. So, saya akan tunjuk live trade. Ni semua price yang live. Cuma problem dia dekat demo, CQG demo tidak ada CPO price. Dia boleh tunjuk, jadi saya boleh tunjuk ada CPO tetapi dia tidak ada price, dia tidak ada data. Dia limit, limit dia ada limitation dia. Tetapi anda boleh guna crude oil macam CLE punya kontrak ni ataupun soya bean oil untuk anda buat demo. Ha, sebab demo ni kita nak buat nak tahu cara nak beli nak jual dan sebagainya je so kontrak ataupun produk apa pun tak kisah janji boleh buat buy dengan sell itulah uh, ok, so faham dekat situ eh. so saya sharekan ok, saya sharekan link demo untuk CQG di webinar chat uh, zoom ni so boleh ambil copy Nanti dah habis, lepas tengok video ni, uh, lepas dah go through semua, dah aham ataupun tengok sekali lagi, then anda juga boleh sama-sama untuk apply dan test for the demo untuk feel dia lah uh, sebelum anda go for live trade. Alright. Okay. Ya, uh, bila anda first login to the demo account ni, eh, okay anda akan nampak sebiji sama macam dalam skrin yang anda nampak ni. Sebab tadi bila terus masuk, setup up ni apa semua memang dah ada. Saya tak ada ubah apa-apa. Cuma dia ada cakap lah, ada tua, nak nak pergi tua apa semua, saya skip lah. Tapi kalau anda nanti bila nak pergi tua, boleh pergilah, tak ada masalah. So, bila anda nampak macam ni, nampak agak berserabut kan. Macam apa benda ni kan, berkelip-kelip apa semua kan. So, anda susun je balik ikut yang macam Uh, saya buat dan jelaskan supaya nampak lebih mudah. Dan uh, selebihnya daripada itu anda nak explore lagi. Lebih daripada itu boleh explore kemudian lah. Tak ada masalah. Okey. Yang pertama grup CME punya komentari apa semua ni. Tak perlulah ni semua buang lah. Okey kita pangkahkan. Dia ada pangkah dekat tepi ni. Nampak header dia ni kan. Kalau saya tick header dia jadi warna biru. Dia ada pangkah di sini. Pangkah je. Okey. Yang anda nampak panjang ni berklik-klik ni adalah produk-produk yang under American Demo. Okay. so kalau anda berklik kat sini, anda adalah Asia Pacific punya demo. dia ada juga Euro punya demo. So kita buang. Nah, ni Euro punya demo. Kita buang juga. Kat atas ni kita pangkah je. Okay. So ini pun kita tak nak serabut. So, kita create new list. List kita lah. Lepas tu, kita klik dekat atas ni. Sebelah mereka demo QSS ni, ada satu button. Dekat tepinya ni, button tiga segi ni, kita klik. Okay, ha, nampak tu dia keluar tu. Klik new list. So, bila klik new list, apa yang anda masukkan ha, untuk demo yang biasa standard kita guna untuk demo adalah CLE dengan ZLE. Code untuk crude light oil. Crude oil lah. Grow Oil is a king of commodity. Laju. So, kita boleh buat demo dia. Dan Soya Bean Oil. Soya Bean Oil ni dia macam CPO lah. Sebab dia minyak masak juga. Dia adalah barang pengganti kepada CPO. So, rata-rata ada juga yang trade Soya Bean Oil dengan crude Oil ni. Tapi jarang lah kebanyakan fokus dekat CPO. Okay. So, lagi anda boleh masuk MPO. Okay, MPO ni maksud dia Malaysian Crude Palm Oil lah. Malaysian Palm Oil. Uh, dia punya kod MPO kalau dalam CQG. Kalau dalam uh, Trading View ataupun dalam Ayers, dia FCPO. Uh, tapi dalam CQG, dia start dengan MPO. So, apabila kita tekan OK, dia akan bagi kontrak bulan yang semasa. Tak perlu anda nak type MPO q Ha, boleh juga kalau anda tahu kod dia biasanya dalam channel saya ada bagi tahu juga kod dia kalau nak tukar bila kontrak dah nak expire dan sebagainya tetapi kalau anda terus ambil dek, nak klik dekat sini pun boleh Aa, ha, dia ada bagi nampak Jun, Julai, Ogos, September so sekarang sekarang Ogos anda boleh je nak klik Ogos tak ada masalah tapi kalau kita ambil terus yang MPO saja tekan OK dia akan terus pergi kepada kontrak semasa Ah ha, tengok Ogos dia okay. macam saya cakap CPO tak ada data so bila anda klik dia kosong lah bukan sebab market tutup eh sebab malam ni memang market tutup CPO kalau hari Isnin pun anda buka dia akan macam ni jugalah sebab ni demo kalau live memang dia ada lah Okay. Uh, so kita gunakan untuk soya bean oil ataupun crude oil saya selalu guna crude oil lah sebab untuk demo ni crude oil ni laju sikit Okay. yang kedua, uh, yang ini anda Woods ni tak penting sangat. Anda boleh biar dia kecil je. Tarik sikit bagi cat tu besar. Okay. So janji nampak sikit sudah. Okay. Dan anda kena pastikan lampu dekat atas ni. Kalau yang ni warna biru, birulah dia. Kalau kat sini anda tukar yellow. Bila anda klik Z soya, dia tak tukar dah. Tengok dekat sini dia crude oil. C-L-E ya. -E. Ha, C-L-E. Kalau anda pilih C-P-O pun dia tak tukar. Sebab lampu yang warna biru ni widget link widget link widget kalau color dia lain dia tak follow ha, sebab itu kalau kat sini color biru anda tekan dia tukar semua nampak kalau anda tekan CPO dia tukar semua senang lah maknanya nak control kalau anda trick benda yang lain kalau tak benda yang sebelah kiri ni tak ada pun tak apa sebab kalau kata anda fokus dekat CPO dan fokus dekat CPO je lah tetapi senang untuk anda nak tukar kontrak katakanlah nak tukar kontrak 16 hari bulan Jun bulan depan nak tukar dah kepada kita tak nak pakai uh, bulan Ogos dah so kita nak pergi bulan September so right click je pergi dekat replace ok pergi dekat replace tekan dan uh, then type balik MPO uh, so anda boleh tekan ni dia keluar list so lepas Ogos adalah September MPOU 23 Lepas tu anda tekan OK. Dia pun replace. so dia akan tukarlah sekali semua. so anda tak perlu tukar satu-satu dekat sini. macam dekat dekat leader ni, dekat chat ni. Nampak? Dekat bawah ni kena tukar manual. Kalau tak, anda kena tukar manual. Kalau benda ni tak sama, dekat kat sini anda kena tukar manual. Kita pilih soya kan? Kita nak tukar soya, kena type lah pula kat sini. ZLE23 dan sebagainya. So senang gunakan link ni tadi. Okey, Senang gunakan link ni. Uh, so pastikan semua sama lah. Okay, yang ni kita tak perlukan juga volume ni. Delete je. Okay, yang ni biasa standard kita letak 3, 3 time frame lah. Okay. Uh, 5 minit. Ataupun 15 minit. Uh, 60 dengan daily pun okay, tak ada masalah. Uh, ini time frame terpulang. Uh, time frame boleh tukar dekat bawah ni. Okay. Okay. Uh, kalau anda nak bagi nampak semua pun boleh tarik je dia yang atas ni dia macam tab eh? macam kalau kita punya Google, Google Google Google, pula betul lah Google Chrome punya ni eh? tab ni kan kita klik new tab new tab kan uh, ini pun dia ada tab nampak new tab dia plus new tab dia so kalau kata anda klik kat sini anda nak delete tab dia kat sini lepas tu header ni boleh tarik uh, katakanlah anda sebelah-sebelah daily dengan 60 minit ataupun nak, nak pecahkan kepada tiga nak tengok semua boleh ataupun nak atas bawah boleh tak ada masalah A, tapi saya kalau saya saya suka itu benda yang customize ah letak balik kat sebelah ni dia jadi sebelah-sebelah lah side by side belah lah dia customize kalau macam saya saya suka macam ni simple saya tengok satu kalau nak tukar saya klik tab ni, saya klik tab ni. Kalau saya rasa macam kecil, nak buat analisis, nak besar kan? nampak tak ada button maximize ni, full screen. Besar kan je. Uh, so, dekat sini, macam biasa lah, anda main dengan scroll je dekat mouse anda. kalau kata anda pakai apps, iPad ke, handphone ke, anda biasalah pakai jari lah, tarik-tarik tu. pinch, pakai pinch tu kan, kalau handphone dia dia ni lah handphone pula dah kalau PC ataupun laptop kita scroll lah uh, ah scroll untuk minimize dengan maximize kan dia dan dekat sini pun boleh adjust sebelah kanan dia ni tarik atas dan bawah ok ah uh, ni pun boleh tarik atas dan bawah boleh gerakkan dia bawah ni pun sama ok nampak Okey, dekat sini contoh kalau nak buat support ke, ah uh, macam tu. Dekat sebelah kanan ni drawing. It's very simple light like, punya chatting but okay untuk pakai. Okay, tapi kalau siapa yang memang pakai advance, uh, apa, meta punya indicator apa semua tu memang kena go through the trading view lagi lah. Okay, kena pakai trading view jugalah. Ah, uh, met Meta pula. Uh, Fibonacci ada. Tapi Fibonacci dia simple sajalah. Yang ni. Yang ni the Fibonacci retracement. Okay. Uh, macam tu je. Dia bagi level 38, 50, 60, 1 persen. Bolehlah klik nak ubah dia punya style ni. Tambah dekat line 75 dan sebagainya tu terpulang lah nak customize dia. Tapi it's quite basic lah sebenarnya drawing dia. Uh, kalau indicator, tekan study ya. Eh. Kalau nak tambah Bollinger Band ke, Moving Average ke, uh, MACD ke, Ichimoku ke, itu eh, terpulang. Okay, kalau macam Moving Average, anda pilih satu Moving Average. Uh, klik yang ni kan. Klik yang line ni ataupun dekat sini, tepi ni. Uh, dekat sini boleh tukar type dia lah. Kalau anda pilih E, dia jadi exponential moving average lah. EMA. Kalau simple, simple lah. SMA lah. Uh, macam tu. Okay, itu sedikit sebanyak tentang cat. You boleh explore sikit nanti. So, kita punya fokus untuk order. Uh, alright. So, selepas daripada itu, apa lagi uh, yang penting? Okey, yang sebelah kanan ni adalah leader eh. Uh, adalah Q buy dengan sell. So, yang ni dia tak nampak sampai bawah. Saya suka leader ni dia daripada top sampai bawah terus. So, macam mana anda nak bagi nampak daripada top sampai bawah? Maknanya ni dia dia dia, dia, half. Bawah ni ada benda lain seperti sell some position kan. So, grab dia punya header ni kan? dia jadi highlight kan tarik dia ke kanan, kanan, kanan sampai nampak bayangan ke bawah. Sampai paling bawah. Maknanya top sampai bawah penuh. Baru anda lepaskan. So, bila anda lepaskan, okay, anda nampak full. Maknanya panjanglah sikit nampak dia punya volume yang queue tu. So, everything kat sini. Kalau tak, anda kena scroll. Okay, contohlah kalau kata benda ni kat sini. Ataupun ada benda lagi kat bawah dia. Macam mana nak tunjuk. Atalah kat sini. Nampak tak? Yang ni pun anda kena scroll nanti. Kecil. Ada ruangan kecil. Mungkin skrin anda kecil. So dia jadi limited lah. So kan kita nak order. Nak buat bracket order. Nak tukar bracket mode. Anda tak kena scroll lah. Ataupun kalau tak perasan. Mana? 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 Tak perasan. Rupanya boleh scroll. Dia jadi leceh. Okay. Dia jadi leceh. So. Apa yang. Alamak. Dia tukar pulak dah. Set default apa yang saya suka sarankan sebab tu tarik terus ke kanan from top to bottom. So yang ni dah tak payah scroll. At least semua benda kita nampak info dia kat sini. Okay. So tu satu. Yang ni saya akan explain detail lagi lah. Sekejap lagi apa benda ni. Macam mana cara nak order dan sebagainya. Okay. Yang kedua account. Yang seterusnya account summary. Okay. Pastikan account summary ada. Okay. Account summary, kalau demo dia bagi USD 100,000. Okay. So, account summary ni dia ada dua jenis. Satu macam ni yang grafik. Satu lagi adalah yang bentuk macam ni. Ya, eh, saya letak kat sini lah. Kalau kita scroll, kita add tab eh kat sini tadi. Kita masuk account summary saja, Dia tak ada grafik. Ha, ni dia dah tutup kan. Tarik ke bawah sikit Ha, dia akan jadi oh, macam ni. Ha, kalau ikan sabri yang ni lah. Atau ha, pula nak ambil yang tengok yang ni pun dah ok lah. Tak ada masalah pun. So ni tak perlu sangat. Itu nak bagi tahu yang ada dua jenis lah. Okey. So. Alamat dalam USD pula. Macam mana nak tunjuk. Nak tengok dalam ringgit. Okey dalam ringgit. Okay, sidebar ni lagi satu, dia boleh makan space. Dia boleh expand eh. Expand sidebar, dia boleh nampak macam ni. Kita tekan balik garis tiga-tiga di atas ni, dia boleh minimize balik sidebar dia. So, space tu tak adalah makan. So, macam mana nak, apa ni tadi, pergi dekat setting bawah ni. Ha, setting ni senang je. Sebelah kiri tempat logout ni, ni logout. Logout. Eh, ni button untuk tengok connection, okay, stable apa tak. Semua kalau hijau tu semua okay-okay lah dia yang ni. Ha, ini kalau kita nak report apa-apa dekat contact customer support. Uh, kalau kata ada isu ke apa ke. Boleh lah bagi tahu ada feedback dekat CQG ni, vendor ni apa-apa. Kita biasanya attach log. Ah ha, ini penting attach log ni sebab benda ni user saja yang boleh. Sebab log ni ada dalam PC dia. So dia sendiri yang kena hantar. Uh, sebab kadang-kadang ada benda yang CQG kena check based on log. Ah ha, ini kalau kata ada isu lah contohnya kan. So nak proofkan dengan gambar ke apa semua ataupun video ke boleh masukkan, boleh email. Okay. Yang ini adalah setting. Dia punya nama preferences. Senang je nak ingat. Ingat gambar-gambar gear ni. Gambar gear dua ni tekan. Okay. Lepas tu scroll, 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 scroll. Ada bahagian reporting. Okay. Bahagian reporting ni. Reporting currency anda tukar. USD ke MYR Eh, uh, okay. So tutup. Bila dah tutup, ah, uh, dia dah nampak dah tukar dah. Overall balance MYR. So daripada 100000 jadi RM853,000 lebih kurang di, jika dikonvertkan. Okay, lagi satu. Dekat atas ni kosong tau. Benda yang paling penting adalah order position dengan balance in header. Ah, uh, saya suka anda onkan dan saya recommend sangat-sangat anda onkan dan kebanyakan sifu-sifu kita trainer-trainer kita pun onkan. So bila anda onkan nampak eh bila anda nak onkan ni bila saya klik ada benda keluar kat atas ni. Tada. Ah ha, okey. Dia dah keluar eh. So ini sangat penting untuk kita tengok overall maklumat account kita apa yang tengah berlaku. Order tak ada kosong. Position tak ada kosong. Profit and loss of course tak ada lah kosong. So ini dalam ringgit, ni dalam USD. Simple. Sebab kadang-kadang bila kita dah tak ada position, kita ada working order. Working order ni boleh kena dan buka position baru. so kadang-kadang kita tak aware sebab working order ni kat bawah ni kita kena check. Kadang-kadang dia kat sini tapi orang tak perasan. Tapi apa-apa bila anda double check benda yang dekat atas ni dah nampak depan mata, senang. Okay, senang. Ha, contohlah, saya letak satu working order. Nampak dekat atas ni dia tulis satu. Ha, dia dekat sini nampak. Tapi kalau anda punya ni dekat account summary, anda dah tak nampak dah. Dekat sini nampak sebenarnya. Ha, boleh nak nak cancel. Tapi kata kalau tak perasan juga. Yang sini senang. Atas ni anda nampak. Oh aku sebenarnya ada order satu. Dah nak log out, nak keluar. Tekanlah cancel. Okay. Contoh. Alright. Apa lagi yang perlu tambah? account summary. Ah, yang ni tak payah gata tangan tu nak link kan pula eh. Ada orang yang ni pun dia link. Ni ada account summary ni. So dia jadi pelik. Ah, uh, ah uh, ni macam ni purchase and sales ni. Kejap lagi dia, dia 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 key in dekat benda lain, lepas tu tak jumpa. Sebab benda tu ikut Contoh eh, saya letak, tak payah lah senang kita tak payah link lah kat bawah ni, kan lagi confused. Uh, yang atas ni je, chat boleh. Biru dengan quotes dengan leather ni. HOT ni. HOT ni stand for hybrid order ticket. Okay. So seterusnya. Anda ada order working, Anda ada order fill. Anda ada position. Anda ada purchase and sales. Anda tambah lagi satu sahaja. Scroll, scroll, scroll. Atau type order. Order. Okay. Order satu lagi. Sebab order ni penting sebab dia tunjuk semua benda. Ah uh, yang order cancel dia tunjuk. Yang order reject dia tunjuk. Order yang pak pun dia tunjuk. Pak ni maknanya dia bukan status working order. Uh, kalau anda tengok dalam working order tak ada. Tapi kalau anda dalam order dia boleh tunjuk. Sekejap lagi anda akan nampak contoh yang saya bagi tu lah. Apa benda pak tu semua tu. Pak tu dia macam parking lah. Okay. So tambah satu lagi order. Alright. So sebelum saya cerita part yang ni dengan uh, buat tunjuk macam mana order kita akan tunjuk uh, order yang biasa-biasa dulu yang nampak pening-pening sikit yang at least kena tahu basic sikit uh, lepas tu baru kita tunjuk yang mudah. Okay? Uh, sebab apa? Sebab bukan saya sengaja nak buat macam tu saya nak at least anda dapat some basic knowledge yang dulunya. Kita orang ni kalau pakai platform tak ada sistem order yang canggih macam ini, So kita kena tahu manual. Order type tu sendiri. So nak tak nak hari ni saya cerita sikit macam mana pasal order type ni. Tapi jangan stress out eh. Sebab benda ni kalau rasa pening ada cara order yang mudah. Sebab itu pentingnya pakai platform yang sekarang ni yang dah mudah lah. Tak macam dulu. Uh, alright. So ini adalah jenis order yang penting. Ada empat. Ada sorry, ada tiga jenis. Uh, okay. Yang pertama adalah market price ataupun market order. Okay, market order is very simple lah. Kalau kata harga dekat 4850 kita buy, uh, dia akan ambil dekat ask price lah harga seller. Ha. Terus match. Kalau sell pula, dia akan ambil harga bid. Harga orang yang tengah queue untuk membeli. Terus dapat market price. Market price, in fact, dia tak payah pilih pun nak harga apa. Dia terus ambil harga semasa. Sistem terus bagi the best price yang dia boleh dapat pada masa tu. Okay. Kelebihan dia baguslah terus dapat. Senang. Uh, maknanya nak position, nak masuk entry terus senang, nak keluar terus senang. Okay. Yang kedua adalah limit order. Limit order kalau anda nampak, okay, ini adalah buy limit, ini adalah sell limit. Okay. Kalau anda nampak limit order ni kalau buy dia dekat bawah harga semasa. Ni 4850 ni kira harga semasa eh, ni, ni cat ni. So limit order function dia untuk kita key in di bawah harga semasa. Okay. Sebab kita beranggapan uh, tak naklah beli harga sekarang 4850 nak beli lagi murah dekat 4820 rasa-rasa dia boleh pergi turun 4820 dulu pergi support ah uh, so nak nak harga tu so kita pun queue lah buy limit 4820 so kalau kata harga turun dah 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 anda pun dapat 4820 lepas tu dia naik untunglah kalau harga turun Dah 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 tak pergi 4820, dia pergi 4821 saja. Dah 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 tak dapat lah. Lepas tu kalau dia naik, menangis lah tengok. Kalau kata kita memang fix nak harga tu je lah. Kelemahan dia, kena queue, kena tunggu. Boleh dapat harga yang kita nak, tetapi kekurangan dia pula, mungkin tak dapat order yang kita nak tu. Dan lagi satu, kalau dia turun pula, Ah, uh, dah, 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 4820, uh, dia dah dapat, lepas tu dia turun lagi. Ah, uh, tu pun pening juga. Sebab pas kita masuk buy, kita nak harga naik lah supaya kita untung. Uh, tapi bila dia turun lagi, di sinilah function stop order pula mainkan peranan. Okay? Kalau anda tengok, sell stop dekat bawah lah. So, kalau anda ada buy position, stop loss yang sell mesti bertentangan lawan arah. Kalau kita masuk entry buy, kita punya TP mesti sell. Kita punya stop loss mesti sell. Kalau kita masuk entry sell, kita punya stop loss mesti buy. Kita punya entry, eh kita punya exit, TP mesti buy. Dia mesti berlawanan arah dengan entry kita. Jadi, bila sell stop di bawah uh, harga semasa, dia kena entry, dia jatuh lagi Maknanya saya stop ni ambil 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 alih lah. Stopkan price dekat at that level, cut. Supaya loss itu tidak berterusan. Okay. Faham eh? Jelas eh? Begitu juga dalam konsep kalau di atas ni. Okay. Kalau dekat atas, kita nak beli dekat atas. Kata market harga 4850 Tak nak beli dekat harga 4850 walaupun harga ni lagi murah. Aku nak beli dekat 4900 contoh. Ada orang tanya kenapa nak beli dekat harga yang lagi mahal. Ini sistem breakout. Kadang-kadang ada orang dia nak tunggu. Price tu dia sideway kan. Macam ni kan. Sekejap. Lama tak guna conteng-conteng ni. Mana. Okay. Kan. Ni. Datangkanlah resistance. Ni kata kalau support. ni price. Dia duduk di dong, di dong, di dong. Naik turun, naik turun. Sideway lah ni dalam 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 level yang sama. So kita tak nak lah bila kita beli kat sini kan. Dia jatuh balik pergi sini. Kita beli kat sini kan. Dia jatuh balik pergi sini. Kita nak kalau dia melepasi daripada level ni. Dia terus naik. Ah, dia terus buat gerakan yang baru lah. Jadi kita standby nak beli dekat sini, dekat atas. Sebab tu nak beli dekat atas. So nak beli dekat atas, tak boleh pakai buy limit. Sebab harga dekat bawah. So dia kena pakai buy stop. Okay? Uh, untuk break up. Sama juga buy stop ni, function dia kalau kita ada sell position, dia boleh jadi stop loss lah. Uh, setiap satu, okay, ni saya terangkan eh. Market ini boleh boleh jadi entry price, untuk kita masuk order, untuk kita keluar pun boleh sell market. Kalau kata kita ada ada position buy lah. Sama juga dengan limit ni. Ini boleh jadi untuk entry kalau kita nak queue harga rendah. Okay. Ini boleh jadi entry juga kalau kita nak queue harga tinggi. Daripada harga semasa. Okay. Sama juga macam kalau kata ini juga boleh jadi exit. Kalau kita ada, dah ada sell position, ini boleh jadi TP. Buy limit. Ini pula boleh jadi uh, stop loss. kalau kita, untuk untuk yang kalau kita ada sell position. Uh, so, bila kita sell, katakanlah kita sell limit dekat sini. Sell limit eh, kat sini 4880. Beranggapan harga akan jatuh. Baru kita profit. So, profit ni buy limit lah. Okay. Buy limit, dia kena, dia profit lah. Tetapi kalau dia tak jatuh, dia nak naik dekat sini, kita kena letak stop, buy stop lah. Dia jadi stop loss pula. Faham eh? dia punya dia punya order type ni senang cerita anda kena ambil gambar lah. Gambar ni. Sekejap. Ha, Okey, ambil gambar. Tampal kalau rasa confused. So, senang ambil tengok market price. Oh, tengah-tengah. Kalau buy limit, dia mesti bawah harga semasa. Kalau buy stop, atas. Kalau sell limit, dia atas harga semasa. Sell stop, bawah. Ha, macam itulah konsep order type. Secara technicalnya, anda kena tahu dekat mana nak guna. Okay? Antara ketiga-tiganya. So, eh... Uh, kita berbalik-balik kepada bahagian leder ni tadi. Okey, leder ni information yang ada dekat sini dia ada warna hijau dan ada warna merah. Okey, sekejap eh. Okey. Sebelah hijau yang warna kiri yang warna kiri pula yang sebelah kiri ni adalah buyer buyer side okey macam crude oil dia special crude oil dekat CQG data dia anda boleh tengok unlimited boleh tengok queue banyak ha, ini antara satu lagi kelebihan CQG kalau CPO dia ada 10 je 10 bawah 10 atas sama juga dengan soya soya dia ada 10 atas 10 bawah 10 atas je volume yang anda boleh nampak boleh bagi semasa. Kalau GTSA yes anda boleh nampak 5 je. 5 bawah 5 atas. Anda tak boleh nampak lebih. Ah, ha, macam dia kalau crude oil dia nampak banyak. Ah ha, okey yang gerak-gerak ha. ni, ini adalah volume. Adalah lot queue, orang queue, orang queue kat sini 36 lot, kat sini 47 lot. Adalah orang queue. Mungkin seorang, mungkin ramai. Ah ha, sebab mungkin ada satu orang dia queue 21 lot. Ada orang mungkin queue 1 lot. Ah ha, mungkin yang ada orang lain mungkin queue 3 lot az itulah kita tak tahulah berapa berapa ramai yang queue tu tapi this is lot yang queue uh, macam orang ni dia rasa nak beli dekat harga 7008 ni queue satu kat sini ah uh, ni tak ada tak ada nah uh, ni apa-apa balik okey uh, sebelah kanan ni pula warna merah ni adalah orang yang nak queue nak jual dia mungkin jadi nak dia mungkin nak jual ataupun dia nak take profit sebenarnya kita tak tahu Mungkin dia dah ada buy position. So, dia pun queue dia 17 lot dekat 7259 ni untuk take profit. Kita tak tahu. Okay. Sekejap ya, ada soalan. Waste. Waste. ah. So, pair waktu masa beli. MS ni apa? Masa. Kita buat sell limit. Masa sell. Masa lah kot MS. Azaman. Ha. So pair waktu masa sell, kita buat sell limit. Untuk intended entry dan buy limit untuk exit atau TP. Betul-betul. Oh market structure. Betul-betul. Kalau kata ada nak sell itu lebih daripada harga semasa pada masa itu, kena pakai sell limit lah. Ha, dan itu adalah intended entry yang dah dan untuk TP adalah buy limit. Itu kalau order order secara manual lah. Itu sebab saya fahamkan saja konsep order type tu tadi. Tapi tak perlu risau kalau anda dah pakai CQG atau pakai GTS kalau rasa susah terus uh, of course uh, apa? Allah oh, wow. seperti itu. Ada <laughs> boleh pakai order yang canggih lah which is macam bracket order ataupun Uh, notification order Sekejap lagi saya akan tunjukkan uh, Dia senang Dia terus Tick TP dengan SL je uh, Masukkan je Berapa Stock loss yang kita nak Berapa TP yang kita nak Dari segi price Ataupun Tick So Mudah lah Tak pening Tak rasa nak silap Dan sebagainya Okay Yang sebelah kanan adalah Sama boleh Yang sebelah kanan adalah uh, Seller uh, Seller side lah Okay So yang tengah-tengah ni adalah harga yang bergerak lah. 7, 2, 3, 4. Nak boleh tengok sama dengan cat eh. Ha, uh, 7, 2, 3, 3. Kat sini pun jadi 7, 2, 3, 3. Sini 3, 3, 4. Ha, uh, itulah dia, dia punya movement. 3, 5, 3, 5. Uh, okay. Yang sini adalah lot. Okay. 1 lot, 2 lot, 3 lot. Ha, uh, ni jadi 5 lot. Kalau tekan sini 1. Kalau tekan sini 10. Yang ni pun kena hati-hati. Sebab ada orang dia tertekan. Dia always tertekan. Ha, tengah-tengah uh, kabut, pump. Tertekan 10. Uh, demo boleh masuk lah 10 tapi kalau kata hati-hati kalau betul-betul kalau anda punya duit banyak letak dalam ni tekan 10 dia masuk 10 margin tu cukup tapi kalau margin kita ngangam -ngang untuk satu lot tak tekan 10 dia reject lah tapi pening pula dia tak faham kenapa reject sebagai contoh eh uh, sekejap nak tengok margin untuk satu lot berapa eh uh, saya buy satu dulu kejap. Sekejap ya, saya nak buat. Uh, hanya. Oh, dia tak tunjuk. Margin berapa? Biasanya 30. 30 atau 50. Sekejap eh. Hmm, 15. So, okay. okay. Kalau saya letak uh, 30 lot. Dia akan reject lah. Sebab margin untuk crude oil ni satu lebih kurang 30 ribu. Oh, hal masuk pula. Kan dia mau boleh masuk pun. 100 lah. Ah, ha, ni Okay. Ah, ha, ni 100 ni pun sebab position limit. Ah, uh, Okay. Dia keluar macam ni. Okay, reject. So, dia pun bantai lagi macam uh, tak berasa ada macam kenapa tak boleh ni, kenapa tak masuk ni. Udah dia, dia pun bantai lagi. Bantai lagi. Lepas tu bantai lagi. Bantai lagi, bantai lagi, bantai lagi. Sampailah mega, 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 banyak. The problem is, kita kena tahu. Sistem dia smart tau. Dia reject, dia bagi tahu sebab apa tau. Okay, macam ni yang dia cakap. Buy 100, 100 slot. Ha, dia pun cakap, uh, position limit is 50. Maknanya limit maksimum adalah 50 lot je anda boleh masuk. Uh, sebab memang biasanya mana-mana broker dia ada cap lah Kecuali kalau anda buka limit tu 50 sebenarnya sangat-sangat banyak dah So bila buka dia kena kena sign form Macam high net worth punya form dan sebagainya So dia beritahu Oh tak boleh So kita, kita faham lah Oh maknanya aku tersalah Sebenarnya aku nak masuk 10 lot je Tapi tertekan 100 Kita tahu lah Ataupun dia akan beritahu oh, Margin tak cukup Sebab kau nak masuk 100 lot Tapi sebenarnya margin cukup untuk 10 lot Something like that So Bila jadi macam ni kan anda tengok dia ada dia ada keluar alert warna merah macam ni. So just baca je kenapa dan sebagainya. Oh, then kita amend to our mistake tadi. Sebab kadang-kadang kesilapan tu memang boleh berlaku. Jangan anda tak baca tau. Tak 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 tengok kenapa dan sebagainya. Kalau tanya saya pun okey juga lagi lah. At least kita explain. Tapi kadang-kadang dia hantam-hantam-hantam. Bye-bye-bye-bye lagi. Sen. Tak boleh tekan lagi. Tak boleh tekan lagi. So, No point lah sebab dia tidak menyelesaikan masalah pada masa tu. Nak-nak ada position, kita nak tutup position. Sangkut lah. So cuba uh, tenang, tengok. Oh kenapa? Ah, aku tersilap rupanya. Sepuluh ah, je. Ah, okay. Then tekan. Ah, then settle. Jadi macam tu lah contohnya. Kalau nak tutup position tadi, kita sini 41 lot. Lah, then sell balik. 41 je lah. Ah, uh, dia square off balik, settle. Okay. Itu contoh. So, bila dia keluar alert macam gitu, tengok balik. Kenapa reason dia? Uh, okay, ni tukar balik satu. Uh, sebab benda ni boleh boleh tertekan. Uh, sebenarnya boleh nak hilangkan. Contohlah kalau ada tak nak trade lebih daripada satu lot pun. Memang mana-mana pun nak tekan pun mesti nak masuk satu lot saja. Pergi dekat manage hold dekat atas ni. Tekan manage ni. Eh? Ni ada gambar ni mata tau. Mata ni buka, mata ni tutup. Ha, macam ni, ha, mata tutup, mata tutup. Ni mata buka. So, pergi dekat... Uh, order size button. Order size button yang ni lah. Ya. Tutup mata dia. Dia hilang. Dia tak ada yang 5, 10 tadi. Tetapi, anda masih lagi boleh tertekan yang ni ah titik 2, titik 3 tapi jaranglah berlaku kan sebab nak lah. ini sebab ni tekan nak pergi 10 ke semua at least kalau tekan pun dia berubah satu atau dua lot je. Ha, ini boleh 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 on dan boleh off kan. Ha, so sebab kebanyakan orang kadang-kadang ada tertekan dia ni. Ha, dia tekan 5 lot. Tak boleh masuk order sebab margin biasanya cukup untuk satu je lot kan. Sebab dia deposit uh, more or less untuk cukup bagi dua, satu atau dua je. So dia akan reject lah. So dia pun panic lah bila reject tu. Dia tak tahu nak buat apa. Dia keep on hitting the same button. Without tengok the reason why dia reject. So, kalau anda pergi dekat order sekali pun. Dekat bawah ni. Reject, reject, reject ni kan. Dekat sini pun anda boleh tengok juga. Tekan ni button I ni info dia beritahu lah. Uh, apa nama? Reject sebab apa. Dia beritahu. Uh, so simple. Uh. So itu. Itu. Uh, kesilapan yang. Saya beritahu. Mungkin. Uh, untuk elakkan. So kita try. Beritahu. Uh, CQG dah tak boleh link dengan trading view. Cik Zaid. Cik Zaidi. Sorry. Cik Zaidi. Dulu boleh. Dulu since last year Julai dah tak boleh. Trading view dah remove CQG <coughs> sebab difahamkan mungkin ada ada faktor perebutan kuasa ke faktor waktu gaduh pasal duit ke apa ke saya tak sure lah tapi yang buang CQG adalah trading view daripada link trading view tu. So kalau dulu dekat bawah ni dekat bawah trading panel ni okey kalau kita see all broker ni ni trading view eh dia ada, dia, ada, dia ada few broker lah. Nampak? Ni semua broker luar lah. Which is kita tak boleh connect pun. <coughs> Kalau dulu ada CQG. So bila kita Jalispi dah bawa masuk CQG. So kita boleh connect to this broker. So senang lah maknanya anda boleh trade melalui uh, trading view directly. Uh, tetapi CQ, tra trading view buang sekiji. Tak nak, tak ngam lah, bergaduh lah. pasal apa tak tahulah. Ha, kita dah cuba nak mendamaikan mereka tetapi mereka tidak mahu. <tid> tak boleh buat apa Okay. Mana tadi? Okay. So, uh, kita go for the order lah. Okay, dekat sini, simple. First kita tunjuk market order dulu. Market order is very simple. Kita tekan buy. Dia tak ada price, tak ada apa. Anda tak perlu klik pun dekat sini nak pilih price apa, price apa. Okey, terus tekan buy. Masuk. Dapat buy. Terus keluar fill notification atas ni. Order notification eh. Okey. Kalau anda nak tutup, anda boleh tekan sell. Dekat sini, tutup balik. Terus tutup. Terus. Tak ada position balik. Okey. Kalau anda, okey, buy balik. ada position, dia akan keluar L1 kat sini. L1 ni long. Okay. Dalam features long equal to buy lah. Okay. Kalau S dia short. tapi S untuk short dengan sell ni sama. Dia dua-dua S. Kalau L dengan buy ni dia lain sikit. Dia buy, buy tu dia L. Tapi senang boleh tengok color je. Okay. Dekat atas ni pun dah boleh nampak eh. ada position. Dia tunjuk. so tak adalah kita macam tak tak perasan lah. Tak ada, ada position lah. Dia Header ni tunjuk The summary Of it Okay So uh, Yang lagi satu Kalau buy ni Dia warna hijau lah Kalau kita-kita sell Kita sell Dia warna merah Nampak? Dia warna merah Okay Satu cara lain Nak tutup Boleh juga Liquidate Liquidate also Tutup position lah Okay Liquidating position Tutup at the market price jugalah Itu cara dia Uh, boleh juga sebenarnya, okay? Katakanlah buy, buy market. Nampak ada file notification keluar, eh? okay? File notification keluar. Ini kita buy je, tak ada stop loss, tak ada TP. So dekat sini sebelah kiri ni, order notification ni sangat penting. Dekat sini sebelah kiri ni ada button drop down order action. Kita pergi kepada bracket. Okay, bila kita pergi kepada bracket, untuk this particular order, dia boleh select target profit dengan stop loss. Dia dua, -dua pastikan dua-dua tick lah. Okay, Ah uh, nak buy tick ataupun buy price pun boleh. Uh, price, kalau anda nak berapa, berapa adjust lah. Tapi kalau pakai tick lah senang. Kata kalau TP nak uh, 50, stop loss nak 20, 20 tick lah. Crude oil, satu tick equal to 0.01. Ah ha, maknanya kalau 10 tick is 0.10 lah. Kalau 50 tick is 0.5. Uh, ha, so kalau dalam CPO dia kira satu-satu lah. Dua-dua lah. So kita place. Terus ada TP dengan SL lah sini. Ke atas ni. Anda boleh nampak. Okay. Ada satu. Ini boleh tarik-tarik eh boleh amend price dia 7285 ke 77278. Sama juga yang ni. Stop loss ni. Boleh tarik. Modify dia. Okay. Ini kalau kena salah satu dia akan cancel kan. Okay. Dia one cancel other. So kalau anda pergi tengok dekat order working. Dia sama. Color dia mesti sama. Ni biru ni biru. Dia ada gambar rantai. So dia sama. So kalau salah satu kena. Salah satu dia akan auto cancel. Sebelum saya lupa, pastikan dekat si D ni pastikan anda tukar GTC. Uh, so order senang pakai GTC. Sebab apa? Uh, kalau anda pakai D, kalau anda pakai D, D ni dia ada expiry. D ni dia ada expiry. Uh, dia lepas pukul 6 dia akan expire. Contohlah katakan anda nak overnight ke malam ataupun ke esok. Anda pun rasa macam tipi dengan Excel ada. Tapi lepas pukul 6 sebenarnya benda ni expired. Anda pun tak perasan. So susah. So, pastikan anda tukar GTC. So, bila GTC, yang order ni pun jadi GTC. Ha, tapi kat, kat sini, bila dah ada, sebab kita dah buat tadi, dia boleh amend. Eh. Dia tekan amend, order duration ni pun kita boleh tukar jadi GTC. Modified. GTC stand for good till cancel. Maksudnya, selagi kita tak cancel order ni, dia akan stay. Selagi kita dia tak match dan kita tak cancel kan dia akan stay. Dia akan queue terus queue lah. Nah, so kalau salah satu kena salah satu akan auto uh, auto cancel. so je eh, kita kita tunjuk contoh eh, kita dekatkan TV dia. Tarik dia. Tarik dia. Ni kalau dah pergi jauh scroll ke atas anda nak, scroll susah dan tekan ni je eh meta carry skill ni di bawah ni buat di set ladder dia akan bawa anda turun pergi tengah senang Okay kita tengok eh kita bagi dia kena tp bagi dia naik ada saya nampak ada soalan kejap saya saya bunyilah sekejap saya jawab nak bagi habis ni sekejap. macam tak terlalu volatile uh, market hari ni selalu crude oil pun agak volatile dekatnya lagi lah. Okay, kena eh. So, bila kena, position tutup dan TP tadi pun cancel. Dia auto cancel. so, kalau anda pergi tengok dekat order, history dia dekat bawah, scroll ke bawah. Ha, tengok dia cancel eh. Ini dah fill. Ini yang sama ni tadi. Okay, ni saya tunjuk market order je yang yang simple je. Belum tunjuk yang lain ni. Okay, boleh ke mula-mula kita entry, lepas tu lupa letak TP dan SL, boleh ke letak semula lepas tu? Okay. Kalau anda dah tutup benda ni eh. Kalau anda dah tutup benda ni, alamak, macam mana nak buat TP dengan SL? Sebab kita cara yang mudah kita nak buat TP dengan SL tadi pakai yang order notification tadi. Selagi anda belum log out, selagi anda belum log out, anda boleh keluarkan balik benda tu tekan je ni. Nampak ni? Sebelah kiri ni dia ada bahagian order notification. Dia ada tiga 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 garisan ni. Eh. Tekan dia akan keluar. Memang memang order notification tapi nampak kosong. Anda tekan show more. Okey, dekat sini anda kena pilih drop down tapi pilih yang betul. Pilih yang terkini itulah. Order yang betul lah. Contoh kalau macam macam ni kan, ni semua kira dah tutup. Jangan anda pilih drop down. Jadi bila nak masuk position tak ada. Masuk. Ha, so kalau dia kena kejap lagi kan dia jadi position lah. So dah jadi salah lah. Dah, dah lain lah. Ha, so kalau kata kata tadi memang ada position satu. Contohlah kan. So nak tengok lah position yang paling latest yang nak masuk tu. Ha, yang masuk tadi uh, latest adalah 7248. Okay kalau nak tengok time. 10.27.47. Ha, tengok lah ni 10, 10.27.47. 7248. Ha, ni lah. Ini. Inilah yang anda perlu buat untuk TP dan SL tadi. Jangan pilih yang lain sebab bila anda pilih yang lain, kalau anda pilih yang lain dari segi uh, order tu tadi dia sama, tak apa. Macam ni buy kan. So katakanlah anda terpilih yang ni, buy. Anda terpilih yang ni untuk buat untuk buat stock bracket. Tak ada masalah lagi sebab TP dan SL ni adalah based on dia akan jadi sell sebab ini adalah buy. Sebab yang ni pun buy. So ah tak apalah. sebab sell stop dengan sell limit. Sebab ini buy position. So kalau kena pun dia akan kena TP tu dan kena SL tu. Tetapi apa yang kita risau? Apa yang kita risau? Yang selalu eh. Tiba-tiba terpilih dekat tempat sell. Terpilih dekat tempat sell bracket. Nampak tak bracket ni? Bracket ni yang dah masuk. Ini untuk buy. Ini untuk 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 tambah position ha, Sebab ini position anda buy Bila anda pilih Dekat tempat yang sell Dia akan buat buy stop dengan buy limit Untuk TP untuk sell position Sedangkan dah lain ha, So bila dia kena TP atau SL Dia bukan tutup Dia tambah position ha, So Yang tu kena hati-hati Kalau kata uh, Tak set terus ha, Sebab kalau kata macam ini Senang Okay ni kita go flat dulu eh. Tutup semua dulu Kredit. Kalau macam ni, tak apa senang. kita masuk set, Hup, dia terus keluar. Maknanya kita tahu order notification yang atas sekali ini, yang ada satu ni adalah for this one punya TP dan SL. Simple. Even though kalau kita ter terklik show more pun, kita tahu kita ambil yang paling atas. Which is the the latest punya punya masa lah. Paling, paling awal. So, tak salah. So, saya bagi tahu sebab Uh, ada berlaku uh, Dia tersalah pilih uh, Dia pun pelik Kenapa bila kena Position jadi tambah uh, So bila kita check rupanya Dia bukannya Buat TP dengan SL Yang based on position yang current tu Dia dah tertekan yang untuk Yang berlawanan uh, So Benda ni kena alert lah uh. Okay So Ini kalau market kalau limit order, kita kena pilih price. Okay, kalau kat sini, tak ada. Dia ada, ada, A dengan B. A ni ask. B ni bid. Okay. Bid dengan ask ni. Bid ni yang bawah ni lah. Sebelah kiri, sebelah kiri ni. Yang ask ni A yang sebelah atas. Okay. So, kalau kata anda pilih uh, price. Katakanlah macam ni eh. Kita pilih... Uh, oh, uh, 60 minit uh, crude oil Satu, candle besar. So rasa nak buy tapi kat sekarang rasanya dia boleh jatuh lagi. So nak buy dekat dekat support lah. Katakanlah kan. Right? So harga semasa 723, 7238 7238. So, nak beli dekat sini lah. 7179 katakanlah. So kita pun scroll. Scroll pergi 7179 ataupun mungkin discount sikit lah 7185 katakanlah. Kan. Okey. So bila kita tekan ni, dia akan keluar nak pilih mana? Sell limit sell stop. Ah, ha. so kalau anda pilih sell sell, sell limit dekat sini, salah lah. Dia siap keluar ha, lah, warna orange. Kita betul kan anda nak sell dekat sini sebab anda nak sell below market price. So sistem dia smart enough, dia dia, dia pandai. Ha. tapi kadang-kadang orang tak baca, dia tekan je juga. So bila tekan sebab itu kalau ikutkan sebenarnya ramai orang yang buat silap adalah orang yang pakai ears. Ha, kalau CQG kadang-kadang dia ada bagi tahu dia prevent lagi. Ha, So, kalau kata anda betul-betul baca kan, cakap, eh, kenapa keluar ni? Aku salah ke? Oh, aku nak sell tapi bawah daripada market price. So, of course, anda boleh masuk. Bila nak masuk, harga kan terus match harga semasa lah. Sebab anda nak sell bawah lagi daripada harga semasa. Sedangkan, harga semasa, apa, harga seller tinggi lagi. Anda nak sell, kenapa nak sell kat harga bawah? Sell kat harga atas lah kalau limitnya konsep lah so, tahu salah. kalau nak pakai sell stop, okey boleh. Tapi, dia kira consider break up lah. Kalau, kalau jatuh, dia, dia jadi sell position lah. sebab kita tak ada sell, kita tak ada apa nama buy position. Ha, ni ada sell lah satu. So, okay, macam kita nak kita tutup dulu lah. Please nanti. Okay. So, ah uh, so, kalau nak harga kat sini, nak beli kat sini, so dia jadi buy limit lah. So, kita pun tekan dekat 7185 kita queue. Ha, kalau harga turun ni max lah. Uh, so kalau kata kita nak buat stock loss yang asing, bawah lagi daripada tu 7120 kata dah nak buat stock loss 7120 scroll. Uh, tekan sell stop. Uh, tapi ni adalah asing manual. Okey. Nampak dia color tak sama. So kalau kena kena ni uh, kena tipi uh, ini sebab kalau kita nak kita tak nak buat tipi pun kena sebab ini kalau nak biar tak apa sebab kalau kena entry dia boleh dia jatuh lagi dia kena stop loss lah uh, sebab sebab stop loss itu adalah di bawah entry tak ada masalah kalau nak nak entry breakout tadi tak boleh nak buat nak buat macam ni tapi ini semua tak, tak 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 berapa nak penting lah bagi saya yang paling senang adalah anda pakai fill notification tu tadi letak TP SL pakai bracket order dan yang kedua, yang paling penting sekali lah. Yang paling senang, mudah, penting adalah pakai bracket order terus. Okey, ada orang tanya. Kalau kita pakai tadi, kita market order ke, kita buy limit kena ke. TP dengan XL kan baru nak set bila keluar fill notification ni. Eh. Yang atas ni. Eh. So, price laju tau. Kadang-kadang CPO ke, crude oil ke dalam masa beberapa saat, kalau masa tengah volatile, berpuluh tick boleh gerak. So masa tu kita pula terkial-kial baru nak buat RTP dengan SL. Ha, macam mana ni? Macam mana ni alamak harga dah gerak? Nak buat stock loss 20 point je tapi harga sebenarnya dah bergerak lebih daripada 50 point dah loss. So susah lah. Macam rasa macam, macam alah macam mana eh? Ha, macam tu kelang kabut tau. Oh. Dia nanti jadi kelang kabut jadi panik. So cara yang paling the best adalah dekat OCO ni. Nampak tak button OCO ni? ...terklik dekat kanan ni... Eh? ...tukar kepada bracket mode. Bracket mode... ...pastikan anda highlight dia dulu. Okey, ingat eh. Bracket mode... ...dah tukar bracket mode... ...pastikan highlight dia jadi warna orange. Bila dia jadi warna orange... ...dia keluar bracket, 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 bracket. Okay. Even though anda nak buy market... ...sekalipun, dia terus keluar TP dengan SL. So market at eh, whatever price you masuk... TP tu dia dah siap-siap 50 tick. Stop loss dia dah siap-siap 20 tick. Okay. Uh. Sama juga kalau limit. Kalau even dia ada nak, nak buy limit dekat 72 ke. Siap-siap kan. Anda nak berapa tip anda punya stop loss dan TP. Ni, ni boleh adjust lah eh. Berapa. Ni, ini kita letak standard je lah biasanya. Kalau masuk mungkin 50 tick stop loss. 20 tick, uh, uh, 20 tick stop loss. Uh, 50 tick TP. So bila anda place. Okay, dalam order working dia akan nampak ni bracket order ni. Nampak? Ada bracket. Kalau kita tekan tengok tengok apa nama link order dia anda akan nampak OCO dia. TP dengan SL dia ada siap-siap. Ah, siap. ha, tapi dalam working order dia tak nampak TP dengan SL lagi sebab dia belum kena. Dia belum masuk dalam sistem. Kalau anda tengok dalam order dia park dia siap-siap. Nampak park. Sebab tu saya suruh masukkan order ni tadi. So at least anda boleh nampak. Oh parking. Uh, so kalau entry ni dah kena baru dia jadi working. Baru dia jadi working. Uh, okay. Dia kalau yang yang bracket ni dia tiga sekali. Color dia mesti sama tiga-tiga ni. Okay. Kata kalau dah kena eh, entry. Kita tarik sikit bagi dia kena. Ah, ada lah ni. Ah. Okay, kena. Kena je. Nampak tak? Yang tadi park ni jadi working. TP dengan SL dia terus. Dia terus masuk. So, dalam order working pun dah nampak TP dengan SL. So, yang tinggal adalah Color yang sama yang hijau ni. So, senang lah. Maknanya, kena TP, TP lah. Kena SL, kena SL lah. Macam tu. So, uh, jadi, uh, nak tutup pula, Katakanlah rasa macam tak apalah lama nak tunggu ni nak tutup. Tarik anda boleh tarik TP ni bagi pergi ke harga semasa. Cara yang paling mudah. Bagi dia kenalah. Orang kata macam saya main tak tarik dia. Ataupun anda go flat. Go flat akan appear bila anda ada ada working order sekali. Dia akan tutup position sekali. Kalau liquidate dia tak cancel working orders. Tetapi kebanyakan apa yang berlaku adalah Uh, betul Cik Megat Berikat paling senang dan biasa huh? Kebanyakan uh, Yang berlaku adalah Bila anda tekan Go flat uh, Macam ni tak ada masalah Sebab margin cukup okay? Bila anda tekan go flat Di mana anda dah ada TP dengan SL Go flat ni dia macam masuk Order baru untuk tutupkan position uh, Dalam pada masa yang sama Dia cancelkan working order anda Kadang-kadang dia reject Bila dia reject TP dengan SL anda tu dah tak ada so bila anda tengok position masih ada tekan sekali lagi dan liquidate ah ha, itu saja kalau itu kalau macam nak tutup cepatlah sementara nak tunggu TP dengan SL kena anda rasa macam nak tutup ha itu buat macam itulah ataupun cara yang mudahnya cancelkan je TP dengan SL then liquidate ah ha, sebab itu always check kalau anda nak pakai liquidate ke anda nak pakai go flat ke anda apa-apa order yang anda rasa nak anda dah ubah check balik Order, check balik position. InsyaAllah anda selamat dan tak buat mistake yang besar. Okay? Sebab apa saya cakap mistake yang besar? Mistake yang paling besar dalam order ni sebenarnya adalah anda tak aware anda ada position. Tak aware sebab apa? Tak aware sebab... sudah uh, tutup position. Dia dah tutup position tapi sebenarnya sedangkan... Uh, uh, highlight dulu. Sedangkan... Uh, rupanya ada ni. Haa... Uh, Eh, mana pula Ini hmm, Jap. Okey, punya katalah ada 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 sell stop kat sini. Let's stop loss. Tutup position. Ah, aku dah tak ada position, ah, dah settle liquidate position, dah so tutup. Tak check ni kalau tak check lah jenis tak check. Sedangkan sebenarnya kat sini ada order. Sedangkan sini boleh nampak ada order. Dalam working order, ada order yang masih hidup. Kalau tak kena tak apalah. Tapi kalau kata price ni, ni yang ni bergerak ke bawah, bergerak ke bawah, bergerak ke bawah, pup kena sampai sini. Bila dia sampai sini, anda ada sell stop. Walaupun anda dah tak ada position, dia akan buka satu sell position yang baru. Okay? Dan kalau kata harga terus turun menurun, anda profit lah banyak tanpa anda sedari. Tiba-tiba sedar macam, Ih, esoknya macam, Ih, ada profit banyak untung sebab dia antara dua je sama ada anda profit sama, ataupun anda rugi ataupun dahlah kena lepas tu pun bencana naik bila esok tengok eh kenapa loss banyak ah ha. ataupun Atau kenapa ada margin call ah ha. so kena always double check bahagian order dengan position ni kalau anda dah tutup position pastikan cancel semua order atas ni tak ada, position tak ada, senang. Sebab tu saya suruh masukkan header summary ni, senang. Anda boleh tengok. Itu selamat. Okay. So, the best is bracket tu tadi lah. Ah, go flat tu kira nak cabut awal lah tu. Bila go flat, uh, okay. Uh, bila kita tak ada TP dengan SL dekat dalam working order, button go flat dia tak akan appear. Bila kita ada TP dengan SL, button go flat dia akan appear. Ha, kalau tak ada TP dengan SL dia ada liquidate je. Ha, kita tekan liquidate dia tutup lah position tu sebab dia tak ada gangguan. Sebab dia tak ada working order. Sebab tu dia ada beberapa caralah. Yang paling selamat adalah bila anda pakai bracket ni, katakanlah anda nak tutup cepat, tarik the best way is tarik TP anda ke harga semasa ataupun amend dekat bawah ni. Boleh juga amend dekat bawah ni, Ini katakanlah TP ni saya buat asing men. Uh, tengok harga semasa berapa? 7 7223. Ah uh, ha, belilah harga 7230 ke dia akan ambil harga semasa juga. Ha, uh, faham. Ya, still akan dapat 7225 walaupun anda tekan 7230 sebab dia akan ambil harga semasa sebab anda nak beli harga atas daripada harga market. Cara mudahnya lah ataupun kalau kata macam bening uh, liquidate. Ah uh, ha, bila tekan liquidate dia tutup lah position. Tapi, pastikan TP dengan SL tak ada. Ha, kalau TP dengan SL ada, kena kadang-kadang dia reject juga sebab dah ada TP dengan SL. Kalau anda tekan liquidate. So, anda kena cancelkan working order dulu. Yang saya takut bila anda tekan go flat. Bila anda tekan go flat, position sebenarnya tak tutup. Yang hanya tutup adalah, yang cancel adalah TP dengan SL. Ah, so, sekali lagi kalau ada, ada check, oh, position tak tutup. Tekan liquidate. Baru position tutup. Then, tengok balik. Order TP. Uh, order position. Nah, semua dah clear, baru okey lah. So, dia sebenarnya tutup, Cik Megat. Dia sebenarnya tutup. Tetapi, kebanyakannya jadi begitu kerana uh, retailer ni, margin dia ngam-ngam. Dia tidak ada lebihan margin yang banyak. So bila orang memakai konsep go flat Dia akan ada rejection yang pertama Kalau kita baca reject dia kenapa Biasanya dia kata margin tak cukup lah So bila margin tak cukup tu Dia akan kick off the working order je dulu TP dengan SL yang kita queue tu dulu So position dia tak dapat tutup Sebab tu the next step kita kena tekan Adalah liquidate position balik uh. So So Cara yang selamat adalah Kita double check lah Double check lah balik macam saya cakap Jadi dengan rutin apa pun anda check balik order, anda check balik position. Selamat. So, tak ada masalah. Yang jadi masalah bila tak check. Bila, jangan lah. Jangan. Dalam trading, always double check. Jangan careless. Jangan dah careless macam rasa macam, okelah okay tu tak ada apalah. Kalau lah, nak, kalau tak sure, lagi lah check. Lagi kena check. Okay? So ada yang tanya, Cik Zaidi tanya apa maksud TSP, TSTP TSTP maksud dia uh, Trailing Stop Trailing Stop ataupun Trailing Limit ni saya tak nak cerita lah uh, Dia kalau harga, kalau kita letak Stop Loss pakai Trailing Stop ni Harga naik, uh, dia ikut naik, Stop Loss kita akan ikut naik Kalau uh, kata kita set perlawanan, uh, dia turun, uh, dia akan ikut turun lah Uh, so yang ini kalau nak test pergi dekat saya punya channel YouTube cari bahagian trailing ada short video satu pasal tu has boleh tengok yang tu dan boleh cuba dekat demo boleh saya tak nak cerita sebab dia dia complicated sikit kalau tak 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 biasa pakai agak agak peninglah ah uh, so bagi saya siapa nak trailing buat manual dulu manual ni maksudnya Yalah TV tadi macam saya tarik-tarik tadi Macam tu pun boleh ha, Main tarik-tarik je Dah ada dah ada SL tarik dah Tarik lagi Tarik lagi pun tak ada masalah Ataupun MN kat bawah ni <coughs> Default setting untuk bracket mode TP SL 5 tick Tu tak ada masalah Tu boleh ubah Uh, macam bila kita dah set 50-20, dia akan setiasa keluar 50-20. Kecuali kalau kita ubah lagi. Uh, macam contoh saya pilih ni kan. Uh, saya ubah jadi katalah 70. Okay. So the next time saya nak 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 key in lagi. Dia akan keluar 70. Dia akan keluar yang the last. The last one. Dekat sini kita adjust. Uh. Uh, nak buat trailing manual Cik Syahidan uh, mudah macam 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 ni kita bagi kena dulu eh kita bagi kena saya tunjuk eh ni kalau trading manual lah okey TP dengan SL dah keluar dah masuk dekat bawah ni dalam mode working so ni SL okay, sorry ni ni TP sebab sekarang kita buy ah betul lah betul lah SL So, kita naikkan. Kita trailing lah. Katakanlah harga naik lagi. Kita naikkan lagi stop loss kita. Ataupun kita boleh adjust kat sini lah. Pastikan kita adjust yang bahagian STP lah. Sebab STP yang stop. Dan kalau kita nak adjust LMT ni, kita adjust uh, TP pula. Nak naikkan TP pun tak ada masalah. Nak adjust dengan TP, naikkan lagi kan tak ada masalah. Depends lah kita pulang. Nah, tapi cara nak amend dia tu kat situ. Bila kita amend tu maknanya kita adjust lah. Kita trailing dia lah. Dan okey, uh, settle yang bab order CQG, uh, perkara yang dalam ni kalau purchase and sales kita boleh nampak yang dah done, order dah done, 50 lot dan 50 lot sell. So kalau kita buka dekat sini dia nampaklah dia tunjuklah apa yang price yang dah match tu. Okay, dalam position pula dia akan tunjuk individual position yang current dekat dalam ni. Tetapi yang dekat atas ni anda nampak eh kat sini 30 aja, dekat sini 920. Yang dekat atas ni curi kadang-kadang kalau saya laju sikit sebab saya takut uh, makan masa sebab kita tak masuk ejas lagi. Uh, kalau yang dekat belah atas ni uh, dia campur for the whole day total semua. Okey, semua. Termasuk yang kita dah tutup yang dekat sini tadi. Yang dekat sini tadi. Kalau position ni, yang current ni lah yang baru masuk tadi, yang latest 72 ni. Okey, so pastikan kalau anda nak tengok individual position, tengok dekat dalam position. Dah, dah kena, dah tutup. So, bila nak tengok balik, total memang 990 dekat sini, dia jadi total lah, sama lah. Dah tak ada position. Order fill, order yang dah fill sahajalah yang akan masuk kat sini. Order semua ada. Kalau kita tengok reject ada, fill ada, cancel ada. So order working dah tak ada lah sebab yang ni hanyalah order yang hidup Thank queue. Okay. So, sekejap saya tengok apa lagi kalau saya termis pasal SQG ni. Okay da, uh, da, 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 uh, da. Okay. Ha, ah, so far itulah CQG. The best way is uh, black cat order itulah tadi. Ada apa-apa soalan tak sebelum kita go through to the AS platform pula? ah so CQG sekali lagi saya ingatkan, saya share sekali lagi demo dia dekat webinar chat anda boleh apply lah lepas ni untuk test. Ha, kalau siapa yang tak sabar tu, kejap lagi nak test terus pun boleh juga. Sebab market crude oil pukul 5 pagi kan baru tutup. Ada ha. ha. tanya, header summary kat mana tadi set? Cikgu boleh ulang. Uh, ha. header summary, Cik Syahidan, uh, Syahid, Syahid dan Syahida. Sorry, sorry. Syahida. Uh, uh cik lah kot. Uh, Syahida dekat sini. Dekat bahagian preferences ni. Sebelah kiri bawah ni. Kita tekan ni gambar gear ni kat bawah ni. ni. Kita scroll dia. Bawah reporting ni. Dia ada order, position and balance in header. Okay, kita on kan dia. Ni, ni nampak eh. Ada-ada kat atas ni. Kalau kita... Off kan dia, dia hilang lah ini kita on kan dia. Summary ni. Summary ni penting lah. He he header ni. Header ni penting lah. Bagi saya sangat. Sangat penting lah untuk ada. Lepas tu yang paling penting juga. Tukar GTC. D tukar GTC. Ha, pakai GTC senang. Ya, pakai D. Kalau ada gap SL tak match macam mana? Kena tukar manual ke? <laughs> ya yeah, betul kena manual. okay lagi satu kena ingat eh, stop loss kalau kita set eh. Stop loss kalau kita set, dia limit apa? Limit kita akan dapat harga yang kita kita nak, kita queue ataupun better price. Tapi kalau stop loss, kita set 70. Tak semestinya kena 70. Dia boleh kena terlebih sikit nak-nak kalau price tu laju. Ha, so dia mungkin boleh kena 69.9 Maximum maksimum 40 tick Ah uh, nak Kalau gap pun, kalau ada gap, tetapi gap itu masih lagi dalam within range 40 tick daripada nilai stop loss yang kita letak, masih boleh kena stop loss tapi kena dekat gap. Kena jauh lah. Meaning kalau rugi kita set mungkin uh, 20, point, kalau kena dekat gap tu, gap tu buka open another 20 point, so jadi 40 lah. Uh, so... Uh, cara cara yang paling benda yang paling kita takut adalah kalau gap itu melebihi 40 point. Apa yang jadi? Stop loss tu tak kena langsung. Dia 40 point daripada stop loss yang kita letak. Gap lebih besar. Gap buka 50 point, 60 point. Ada eh, ada. Jarang lah tapi ada. So, apabila, apabila ini berlaku, Ha, kita kena manual lah. Cancel, stop loss. Cancel. Stop loss tu dia dah tak jadi stop loss dah. Dia jadi limit. Ha, sebab kalau price tu dia patah balik, dia kena lah. Kalau tak, dia tak kena. So, cancel kan. Kena buat manual lah. Ataupun buat stop loss baru ataupun manual. Sebab itu, walaupun kita dah ada stop loss, setiap sesi yang baru, jika kita ada position lah ya eh, Jika kita ada position, walaupun kita ada stop loss, setiap sesi baru nak buka, the first one or two minute at least tengok. At least buka kejap tengok Walaupun di mana anda berada ha. Sebab bila anda tengok Sebab kita takut Stop loss itu uh, Kena jauh Satu Satu takut Tak kena Sebab gap tu terlalu besar ha. So kena jaga bagian tu lah Kalau kata anda memang tak nak OV Tak ada masalah Just focus on Intraday Masa sesi Nak trade saja tak ada masalah Kena tahu eh Walaupun anda tak OV Bawa position daripada petang ke malam Pagi ke petang juga boleh jadi gap. Kadang-kadang tengah hari tu. Jarang gap yang besar lah. Tetapi gap kecil tu biasa. Kadang-kadang berlaku. So, walaupun tengah hari, kadang-kadang boleh jadi gap. Petang ke malam boleh jadi gap. Apatah lagi kalau daripada malam ke pagi lah. Itu yang biasa. Gap yang, yang banyak lah. Err... <laughs> uh kalau ada position dan kita OB, bila market open SD ada hard gap melebihi kita punya TP limit order. CQG close position terus ke? Betul ke? Kalau TP tak ada masalah. Kalau TP anda set kalau sampai dia sampailah. Kalau tak sampai memang tak boleh buat apalah. Ha, uh, tapi kalau kata dia lebih anda set TP 50 tick. Uh, anda buy position anda set TP 50 tick tetapi market buka lagi tinggi anda akan dapat dekat harga yang lagi tinggi. Maknanya TP anda lagi banyak lah. So TP dia tak ada masalah. Dia stop tu yang kita takut. Ha. Sebab apa? Sebab anda TP dekat 50 tapi market buka 70. Se so, market dekat dekat 50 tu tak ada tak ada berlaku transaksi. Kena tahu. Dia tidak ada berlaku transaksi. So jadi maknanya TP anda turun lompat. Dapat lebih lah. Orang kata rezeki lah. Haa. <tuh> kalau dia tu pukul 6, dia auto tutup ke tuan? dia tak auto. Okay, tak ada auto tutup position. So, bila kita buat intraday, kita as a trader kena bertanggungjawab atas position kita. Kita tahu margin tak cukup. Aku tak boleh top up. So, pastikan sebelum pukul 6 tutup lah. So, pastikan letak alam lah. Memang kadang-kadang bila margin kritikal tu, sometimes saya akan inform lah. jangan lupa tutup dan sebagainya. Jangan tutup last minute sebab kadang-kadang tutup last minute tiba-tiba kan ngam-ngam sangat oh punya market dah tutup dan sebagainya tiba-tiba ada technical error internet ke apa ke jadi susah lah so sebolehnya kalau anda intraday tutuplah 15 minit ke 10 minit awal daripada sebelum pukul 6 tu dan set lah alarm uh, pukul 6.45 ke pukul 6.45 pula 5.55 ke tutup position intraday buat je everyday walaupun tak ada position so kita always aware kalau tak nanti kita lupa ataupun kita tidur dan sebagainya kalau kita memang banyak duit boleh top up tak ada masalah sebab ah okeylah tak apalah up, macam mana top up then okeylah sebab margin anda top up itu membolehkan anda untuk overnight bawa ke malam kalau memang intraday margin kita pakai lepas tu kita pula bawa ke overnight dia akan jadi isu sebab dia consider abuse Intraday facilities Kena ingat eh, Bila kita overnight Busa setkan margin 9000 Kalau sekarang ni 9000 lah Kalau nanti naik-naik lah Kalau turun-turun lah Kita ikut je busa Tetapi intraday margin Yang diberi oleh broker Adalah facilities broker So anda tak boleh abuse Kalau anda abuse Nanti dia orang boleh tarik Boleh tarik lah Mulalah kena penanti 3 minggu ke 2 minggu ke Suspend Bukan tak boleh trade intraday Tetapi bila anda trade pun dengan full margin lah. Ah ha, 9000 lah. Ah ha, itu yang itu yang susah lah tu. Ah, ha, biasa nak buat demand. Ah ha, itulah kadang-kadang memang saya bagi tahu dekat, dekat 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 Telegram channel dan saya buat hantarlah yang daily tu. Ah ha, supaya tapi is useful lah Sebab kita akan dapat ah uh, at least siapa yang ada position yang dekat-dekat market nak tutup ni tapi masih tak tutup. Daripada HQ lah So setiap orang Walaupun ramai macam mana pun Saya cuba Untuk PM personally Seorang-seorang Bagi reminder lah Supaya aware Kadang-kadang Dia tak tahu Ada position pun ha, Macam saya cakap tadi Kesilapan tadi sebab Tak cancel stock loss ha, Ingatkan dah cancel dah tadi Rupanya alamak Terlupa tinggal Terlupa ada satu queue Ada position So kalau dia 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 rasa macam oh dapat reminder tu eh, aku ada tak tutup position ke dia rasa macam was-was kan macam tu kan so dia boleh check double check boleh oh betul lah ada position okay lah tapi kalau kata macam dapat reminder tu rasa dah tutup tak apalah tapi kalau boleh double check double check lah kalau betul-betul confirm dah tutup tak ada masalah tapi kalau takut ada termis ter apa ke ah ha, tu yang tu yang kita risau lah Untuk intraday contoh ada 9K so kita boleh entry 2 lot lah. Uh, sebab satu lot tu kalau half margin 4,500. Okey kena ingat eh. Half margin tak semua orang dapat. Half margin ni se stu, stu, macam student of course memang tak dapat lah. Half margin ni uh, contoh kalau income tahunan lebih daripada 35,000 setahun. InsyaAllah dia akan dapat lah. Uh, tetapi kalau mungkin kurang sikit ke kata-kata enggak network tak berapa okey kena sebagainya dia mungkin boleh dapat 75%. 75% which is kalau based on full margin sekarang adalah 6750. Ah ha, boleh buat intraday. Kalau tak dapat langsung tu macam student. Ah ha, student memang tak boleh nak dia encourage pun buat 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 intraday sebab apa kena margin besar sebab kiranya risiko itu sendiri kurang untuk Student uh, So kita tak nak nanti Jadi isu Sebab pernah jadi isu Nanti Saya cakap Kena Yalah kalau ikut Musa 9000 Tapi kenapa kau pandai-pandai Bagi macam ni Macam ni kan Sedangkan dia student lagi uh, So bila nanti 9000 Atau 10,000 Student tu letak Dia boleh trade 2 lot Kalau loss lagi banyak Sedangkan kalau 1 lot Loss sikit je uh, Jadi Jadi macam-macam lah So There's a reason Setiap uh, SOP Yang dibuat itulah. lah ada uh, reason dia. Uh, so uh, siapa yang dapat uh, alhamdulillah siapa yang jagalah. Jangan abuse lah. Kalau anda abuse tu nanti ah uh, susahlah. So uh, so untuk CPO MPO memang tak keluar dalam graf kenapa ya? Eh? Kalau demo tak ada, demo untuk CQG ni memang tak ada dia ada uh, apa? Eh uh, oil dengan soya je. Kalau live nanti memang ada dalam CQG, memang ada graf dekat CQG ni. Tak ada masalah. Okey, ada tak apa-apa soalan lagi? Pasal CQG sebelum kita rehat 5 minit dan sambung kepada AES DTS. apps download kat Play Store je. Betul? Betul dekat Play Store saja. Ada demo juga apps. Kalau apps nama dia adalah CQG demo. Ah uh, kena download yang demo punya bukan yang CQG saja. Okay, so kita rest kejap sebab dah pukul 11. So Ayers nanti kita cerita, tak boleh nak cerita banyak. Tapi Ayers tak berapa best pun. Tak apa, tak apa kita akan cerita juga. Uh, Uh, so kita rehat sejak 5 minit. So kalau nak pergi toilet ke, nak buat kopi ke, nak nak ni rehat kejap. Nanti dalam 11 5 minit kita sambung eh. Selamat datang balik eh. Ya eh. Uh, okay, kita sambung. Uh, kepada AS, DTS. Masuk dulu. Kemudian. Masalah AS, DTS ni dia bukan macam CQG tadi tau. CQG tadi, dia real, demo dia real time, data apa semua kan. DTS ni dia UAT environment. Maksudnya, anda hanya berdemo dengan orang yang demo juga. So, volume dia tak real time. Dan kita nak buat tunjuk order ni pun tengok ikut, ikut luck lah. Tengok kalau ada boleh buat, boleh buat. Kalau tak, tak nampak kita kena, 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 kena gunakan imaginasi. Okay, first saya tutup dulu semua. Kosong, biar ada kosong. So, once anda dah dapat AGTS anda, perkara pertama yang anda boleh buat adalah masukkan market data. Real time price quote summary. Tekan kat sini. Dan dia keluar. Yang inilah. BMD. Okay. BMD stand for Bursa Malaysia Derivative. So kalau untuk pilih CPO dekat sini. Bila anda select. Anda pilih crude palm oil. Okay. Bukannya option ya. Crude palm oil saja. Bukan futures dan boleh pilih kontrak dia. Kalau yang sekarang adalah August lah. Kan? Okey. Okey. So, seperti mana yang anda nampak. Market close. Yang, so kita akan test sama juga dekat Chicago Board of Trade which is Soya Bean Oil. Pilih Soya Bean Oil. Futures. So, kan kalau Soya dia masih lagi pakai Julai sampai uh, bulan depan. Dan kita try masukkan Nimex Crude Oil. Select. Pilih Crude Oil. Features. Masukkan July. Okay. Right. So, kecilkan balik. Quotes dia ni. Right click header dia. Lock. Supaya dia tak bergerak-gerak. Kalau dia bergerak-gerak kadang-kadang bila kita buka order pun dia ada kat belakang bila kita tekan apa dia hilang. Nak macam mana? Tekan order tak keluarlah tak keluarlah. Rupanya dia menyorok di belakang ini. So apa yang kita buat? Order ni pun kita lockkan dia. Right click, lock, right click. Dia dia lock. Supaya dia tak bergerak. So kalau kita kita tak perlu nak buka tutup biar je dia terus. Order ni kat sini, order pack dia. Seterusnya, pergi kepada account account info. Jadi. Sahkan dia. Okey, lock dia. Ini saja yang penting yang kita boleh kita perlu masukkan. quotes order, account info. Okay. Uh, you should boleh tengok kat sini itu disorder boleh tengok kat sini dan juga kalau working order dekat belah atas history belah bawah okey cara nak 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 tengok chat adalah dengan right click dia pilih DZHI ataupun next view kalau PC anda tidak mempunyai masalah next uh, dengan java anda boleh pakai next view. Ha, kalau ada masalah dengan Java, tak payah pakai. Sebab yang next view ni adalah Java base. Ha, Java base tahulah kadang-kadang ada PC yang sometimes ada problem. Sebab itu dibuat uh, apa? Ah, kenapa pula cat dia jadi macam ni? tak apa. Pakai yang ni je lah satu lagi DZHI Alah ni yang malas ni Demo dia ni pelik-pelik Tengok -pelik. tu DZHI tak boleh pakai pula Kalau live tak ada masalah Demo dia macam-macam sikit Dia banyak kelemahan demo dia Kenapa pula jadi kini Okay, Ah, keluar peluang ni So uh, Okay Kalau tukar time frame kat sini lah Hour, one hour Untuk besar kan, untuk kecil kan Macam tu, ataupun kat sini Ataupun kat sini Okay, indicator Add kat sini Drawing, dekat sini macam kalau pilih trend line jap ah trend line dia puyuh sikit Ha, uh, so, so, siapa yang pakai ASDTS ke Banyakkannya memang pakai chart trading view juga pun sebenarnya. Tak pakai pun chart AS, AS ni. Think. Kalau at... Uh, mana support dengan resistance ni? Ah, uh, ni vertical line. Eh uh, sorry, Horizontal line Eh, Okay Untuk support Ah, Macam itulah Kekuang Add lagi Ah, Jadi lagi Satu level Ah, Macam itulah Kekuang So itu untuk tengok Chart dia Untuk order Macam mana kita nak order Dengan cara yang sempat Kalau kat sini Baru nak key in Code zln N 3 Lambat lah Okay. So, cara yang mudah adalah dekat last ni, klik dia punya last done. So, dia akan terus keluar part 2, uh, part 7, 27. So, kalau market order, kita kena klik box market order ni. So, kalau kita buy. Okay, dapat. Asyik baik. So, dia terus dapat masuk match dekat part 735 yang ask ni lah. So, position net jadi satu buy. Satu ni adalah buy lah. Kalau negatif satu adalah sell lah. So kalau kita tutup balik, kita sell. Dia terus tutup, tutup lah, net jadi kosong. Haa, uh, ataupun kalau masuk sell balik. Net dia jadi negatif satu. So maknanya dalam sell, position. Okay, itu kalau market order. Macam yang tadi kita tunjuk market order yang mula-mula dekat segi lah. Yang kalau years, market order dia macam tu. Okay, kalau nak queue Q. Kita pilih harga lah. Contoh. Harga bid dekat sini 4733. So kita pun mungkin nak buat 4720. Bye. So ni queue lah. Nampak dekat sini. Uh, status working. Okay. Validity today. Kalau nak tukar jadi GTC. GTC lah. Uh, so queue satu lagi. Uh, dia jadi GTC lah. Kalau today expired jugalah. Selepas pukul 6 petang. CTC dia bawa Q tu. Lepas tu, uh, kalau untuk nak buat stop loss manual, anda kena klik ni. Stop trigger. Okay. Kalau kata entry anda nak kat 4720, okay, stop loss dekat 4700 tetapi dekat sebelah ni anda kena buat range sendiri. Kalau macam eh uh, AGTS dia tak ada stop order sahaja. Dia ada stop limit. So limit stop tu anda kena set sendiri range dia. So saya saja sekurang-kurangnya 10 tick. Lebih lagi baguslah. So bila 10 tick, maknanya stock lawanda yang kena dekat 47, 10 tick lebih 4 6 points kosong. So bila anda tekan sell Ah, okay. Nampak tak kat sini? Part sehingga part nine So, dia akan trigger dekat part Kalau kata price perlahan, dia dapat kat part lah. Kalau kata price laju, dia mungkin kena dekat 4699, 4698 sehingga maksimum kepada 4690. Okay. Ah, so, kalau stop, kalau ada gap, kalau ni untuk CPO lah kan, kata kalau ada gap, melebihi pula price uh, daripada yang limit ni katakanlah kat 4650 dia tak kena lah so sama juga kena buat manual kena cancelkan dan kena tutup manual ataupun buat stop loss yang baru sebab itu kalau kata ada overnight position bila masa sesi itu baru nak buka ambil masa 5 minit yang pertama tengok dulu position jangan tinggal terus dengan beranggapan tak apalah aku dah ada stop loss okey So, always kena tengok kalau futures market. Kalau saham, tak apalah. Tapi kalau futures, kena tengok. Okay. So, kalau nak TP, uh, kalau kita dah queue dekat 4720, ini manual eh. So, katakanlah nak TP dekat 4750. So, kita queue sell. Uh, so, kalau salah satu kena, salah satu kita kena cancel. Macam mana nak cancel? Right click. Delete. Okay. Ataupun ni kalau nak delete semua, delete all. Macam tu. Uh. So, macam mana nak buat order yang macam kalau macam tadi ada bracket apa semua tu. Okay. Uh, dia ada dua. Satu yang tadi yang saya baru tunjuk, order biasa. Yang kedua kita tukar kepada OCO. Malangnya, dalam OCO ni, OCO ni bila kita dah ada position, kita nak buat TP dengan SL saja. Ya, macam tadi fill notification tadi kan. Kita boleh bracket kan untuk TP dan SL kan. Ha, macam inilah konsep dia. Tapi malangnya dia tidak ada GTC. Bila kita pakai OCO, dia hanya ada day order saja. Ini one of kelemahan GTX juga jugalah. So bila dia ada day sahaja, kalau kata anda ada overnight position, pukul 6 OCO ni akan expired. So malam anda kena key in balik. Ah, uh, mana anda kendaki boleh. Tapi kalau kendaki malam, dia akan bawa sampai the next day pukul 6 petang pula. Uh, so, lepas pukul 6 baru dia akan expire lah. So, katakanlah anda ada sell position, nak buat, nak tutup, kena buy lah. So, stop loss, katakanlah kita pilih uh, sell tadi 4733. So, stop loss mungkin 4760. Okay. Tolerance. Tolerance ni yang limit tadi tu sebelah kiri tadi tu. Ha, uh, kalau pakai OCO, dia tolerance dia kat sini. So, 10 tick. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, nampak tak? 4, 7, 6 dengan 4, 7, 10. Sebab apa dia makin besar? Sebab ini adalah sell position. So, stop loss akan kena 4, 7, 6, 0 dulu. Baru lajak ke 4, 7, 7, 0. Sekiranya price laju. Okay. Yang sebelah kiri ini adalah barulah TP. Okay, barulah TP. So kalau TP kita, kalau kita sell 4733, TP katakanlah 47. 0-0. Dan tekan buy. So dia pun keluar macam ni. Okey, Stock loss 476 sehingga 477. 10 tick range dia. Tolerance dia. TP 47. Kalau yang ni kena TP, uh, SL akan automatically cancel. Kalau yang ni kena SL, TP akan automatically cancel. So, kita adjust uh, TP ke harga semasa. Kita ambil part 735 ni. Sorry, part 737. So, anda akan tengok yang SL ni pun akan hilang. Part 737. So, dia kena. Tengok, SL pun dia hilang. Position jadi net kosong. Tutup. Iaitu kalau dah ada position, buat OCO. One cancel others. TP dengan SL. Cara kalau nak buat bracket, dia nama dia bull bear. So, kena pilih dekat condition ni. Yang first tadi normal kan? Lepas tu OCO kan? Lepas tu pilih bull bear. Bull bear ni masuk entry TP dengan SL sekali. Okay. Entry yang ni. Cuma kelemahan dia sama juga. Dia tak macam CQG tadi boleh ada buat GTC. Yang ni tak boleh. Dia day order saja dan dia tak boleh market. Dia kena queue. So kalau kata harga 4735, kita kita nak queue dekat harga 4734. 3,000 pun boleh jugalah, tak ada masalah. Dan bahagian profit stop loss dan tolerance stop loss ini, dia buy tick saja, Dia bukan buy price. So katakanlah kita nak buat TP 50 tick. So kena buat. Naik ke macam 50. Ha, ah, 50 tick. 0.5 lah. So kalau stop loss katakanlah 20 tick. 20. Ha, ah, tolerance. 10. Lepas tu. Baik. So, nampak tak ada keluar bull. Sebab apa bull? Sebab kita buy. Bull adalah menandakan kita nak buy untuk harga nak naik lah. Kalau kita sell, dia akan jadi uh, bear. Sebab tu nama dia bull dan bear. So, profit 0.5. Maksudnya 50 tick. Stop loss 0.2. Maksudnya 20 tick. Uh, kalau CPO dia 20 lah. Sebab 1 tick CPO adalah 1. 10 tick CPO adalah 10. Uh, 50 tick uh, CPO adalah 50. Uh, yang ni sebab soya soya 0.01 bersamaan dengan 1 tick, 1 mata okay? so 0.2 uh, 20 tick plus 0.1 maksudnya plus tolerance 10 tick lagi kalau uh, price yang nak kena stop loss tu dia bergerak laju so kita pun tekan yes so dia Q okay? Kita nak bagi dia match. Kita tengok eh. Nanti bila dah match. Bullbear ni. TP dengan SL ni. Dia akan jadi OCO balik. So kita bagi dia kena. Kita nak amen. Kita double click je eh. Yeah? Dia keluar. Macam ni. So kita boleh adjust. So kita naikkan. Uh, ke 37 lah. Tengok boleh dapat tak. So dia akan jadi kat sini 37. Naik lagi 38 lah tiga lapan. Tengok dapat tak? Ada orang nak ambil tak? Tak ada. Oh lambat. So kita ambil tiga sembilan. Okay. Order masuk. Ada buy position. Satu net. 4739 bawah ni history. Lepas tu dia terus jadi TP dan SL Di mana tadi 50 tick 4739 Campur 50 adalah 4789 Dan 20 tick jadi Stock loss uh, 4739 Jadi 4709 Dan tolerance adalah 4719 Eh sorry Stock loss adalah 4719 Dan tolerance tadi 10 tick lagi adalah 4709 So kalau price tak laju stop loss tu akan kena dekat 4719 lah Ataupun beza mungkin 2-3 tick lah 4718 4717 Kalau laju sangat Dia maksimum Dia boleh kena 4709 lah Itu depends of Pada kelajuan Price nak hit The stop loss Ah, uh, So ASDTS Konsep dia Macam tu lah Macam ni lah Konsep dia So the best way juga Boleh pakai Bull dan bear ni lah Cuma dia tidak ada GTC Ada apa-apa soalan tak Pasal ASDTS ataupun semua memang dah rasa macam nak pakai CQG je. Ada soalan pasal AES? Siapa-siapa? Um. Hmm. Cik Mugat, Cik Zaidi. Ini semua geng segi uji ni. Cik Azaman. Ada eh. Okey, tak apa. Kalau ada, ataupun uh, later on baru teringat ke baru dalam perjalanan uh, dengar balik ataupun buat nak bertanya tak ada masalah terus boleh PM saya directly pun boleh nak tanya dekat YouTube channel pun tak ada masalah sebab lepas ni pun saya akan upload balik video ni nak tanya bawah tu punya komen pun tak ada masalah nak PM boleh nak Uh, tak ada masalah just, just contact je lah Just whatsapp ke telegram ke tak ada masalah Memang CQG adalah yang lebih baik Dan terbaik uh, Sebab itu Ramai demand for CQG lah Okay So kalau tak ada apa-apa Ataupun lepas ni kalau tengok balik video Ada persoalan yang berbangkit Boleh tanya saya balik uh, Ngam-ngam 11.30 So lebih kurang dalam 2 jam So kita habiskanlah. Untuk uh, webinar sesi pada malam ni Dan saya ucapkan ribuan terima kasih Kepada siapa yang dapat hadir Dan sudi mendengar sedikit sebanyak Saya harap dapat memberi manfaat Dan apa ilmu yang anda dapat Kalau anda rasa ingin kongsikan kepada rakan-rakan anda Yang lain ke dan sebagainya Silakan tak ada masalah uh, Dan jika ada kekurangan uh, Jika ada kelemahan daripada saya, saya mohon maaf. Dan jika ada perlu pertanyaan ataupun soalan berbangkit yang kemudian, jangan malu, jangan segan, tanya sahaja. InsyaAllah saya akan cuba sedaya upaya untuk menjawab dan memberi jawapan yang terbaik supaya anda dapat faham. Cuma yang penting tanya. Kalau tak tanya tu yang masalah sebab kita tak tahu sama ada betul-betul faham ke tak. Okey. Betul, Insyaallah. So uh, saya ucapkan uh, selamat maju jaya, selamat menjadi seorang trader yang dapat konsisten. Yang paling penting anda perlu jaga dalam trading ni adalah emosi dan disiplin anda. Okay, yang bab teknik saya tak rasa susah. Mana mana teknik pun Insyaallah sebenarnya boleh. Bab yang susah adalah emosi dan disiplin. So kalau anda boleh kontrol dua benda ni, anda boleh jadi seorang trader yang berjaya. Uh, disiplin ini yang boleh membuatkan kita punya emosi terkawal lah sebenarnya Dan kalau kata ada masalah Di ofis ke di rumah ke dan sebagainya Boleh membuatkan emosi kita rasa geram dan sebagainya Kalau boleh rehat daripada trading On that day or on, or, Ataupun dalam minggu tu lah Supaya emosi kita stabil balik Takde lah kita rasa geram, dendam dengan market dan sebagainya Dan lagi satu nasihat akhir jika anda dapat membuat satu big profit, katakanlah swing trade. Anda rasa mungkin dapat RM5,000 dan RM5,000 itu banyak bagi anda. Mungkin sebulan gaji ke, mungkin setengah bulan gaji ke. Bila anda rasa macam wow banyak, rehat 2-3 hari. Jangan terus nak lagi, nak lagi apa. Kalau dapat profit banyak, try rehat 2-3 hari. Kalau juga anda ada rugi yang besar pun, kalau boleh rehat tu tiga hari. Sebab so, bila anda rehat, anda muhasabah, emosi anda dia akan stabil balik. Kalau masa tengah profit banyak tu, anda nak trade balik, hati anda membuat-buat masa tu tengah rasa shock. Oh banyak profit, senangnya benda ni dan sebagainya. So benda-benda ni yang boleh membuatkan kita terlupa sekejap dan boleh rugi balik. Uh, so Bukan saja pada masa loss Tapi pada masa untung juga Kalau sikit-sikit tak apa Tapi kalau kata Yang banyak Yang boleh membuatkan hati anda Berbunga-bunga Rehat tu penting Untuk menstabilkan balik emosi Untuk Kita tidak membuat judgement Yang mengagut Dalam Trading seterusnya So uh, InsyaAllah uh, Recording ni uh, Tak masuk dalam portal Saya tak tahu Nanti kena tanya Cik Afi Sebab saya akan bagi recording saya, saya dah upload Nanti saya akan bagi Link dia dekat Cik Afi. Saya akan masukkan link tu biasanya dalam YouTube channel saya. Dan kalau dia nak masukkan dalam portal WR pun. Go ahead. Tak ada masalah. Uh, boleh minta dia buat berjimekian. Ataupun. Anda tekan je dekat link tu. Dah boleh buka YouTube dah sebenarnya. Uh, so selamat berhujung minggu. Bersama keluarga tersayang. Uh, semoga. Uh, dipermudahkan segala urusan kita. Semua. Amin. InsyaAllah. Oh, macam ada satu soalan. Uh, macam mana nak install GTS? Okay, ada yang tanya. Eh? Okay, nak install GTS. <laughs> saya tunjuk sikit. Saya tunjuk sikit. Mana? Okay. Kita pergi kepada RHB TradeSmart Dekat atas ni ada menu tau Pergi dekat trading platform Pergi bahagian Futures trading platform Pergi kepada Overview trading platform Okay Scroll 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 Pergi ke Sekejap saya besarkan sikit Scroll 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 Pergi ke Saya Saya ulang sikit lah Pergi ke Bila anda dah pergi kepada RHB TradeSmart eh Pergi ke bahagian menu cari trading platform pilih, jangan pilih yang share, pilih yang futures trading platform klik overview trading platform scroll, scroll, scroll ke bawah, pilih RHB futures GTS application download RHB futures GTS application, kemudian install macam biasa lah and then uh, kalau dia minta net framework 3.5 version, jangan klik apa yang dia bagi kat situ cari .net framework 3.50. Ah uh, anda boleh tanya saya, saya boleh bagi link ataupun google je. Google je .net framework. .net framework 3.5. Dia nak yang 3.5 eh. Download. So klik je dekat sini. Ini tak semua PC nak sam PC yang tak ada dia kena buat ni dulu sebab dia request. So anda download ni dulu. Dia keluar download. Dia keluar ah sorry. Okey dia kata kalau tak start dalam 30% klik ya here klik ya here, here. Dia terus keluar download kat bawah ni. So bila anda open nah macam biasalah install macam biasa dah install anda akan able to install Ah ni download dululah. Download lepas tu install lah bila dah siap download tu. Install balik iOS eh, yes, macam biasa dan anda akan dapat macam ni lah. Dia punya login dia. So bila dah boleh login tu, tekan upgrade. Sekejap eh. Dia ada button system upgrade kat sini sebelum login yang pertama kali. Dah upgrade dan anda login macam biasa lah. Pakai ID anda yang, yang dia bagi. Kalau password dia tidak bagi sekali, anda boleh tekan forgot password dia dia akan dia akan reset hantar the latest password dekat anda punya uh, email Okay, salah so, tak ada apa-apa lagi kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selamat malam.